sampai nanti ayo ni dah sampai tak belum lagi tu belum lagi sejuk nanti tak lagi Ini dah pergi jauh. Perjalanan dan masuk ke sudah nak kena on the left side. Tapi tadi kita perlu naik. What? Ferry? Kita tak rest juga Tak naik masuk. Wow. Okay, let's see. Oh, eh, tapi ni tengok ada daun-daun. Pokok tu tak boleh kering kot. Toilet, locker. Okay, this is like the map I think. Yes, man. Kenapa kau suara macam tu? Kenapa suara dia macam tu, Zura? Tak tahu, tak tahu. Okay, ambil gambar. Pusing. Okay, want to turn with me? Huh? Come on, turn with me. Turn? Yes. Turn what? Okay, turn okay, one okay. Round, come. 1, 2, 3. Okay. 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 So sekarang mari jom kita jalan masuk jom. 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 Oh, tu ada warmer di situ. Yes. Sekarang warna apa? Okay. Kita cari macam cemel, cemel. Cemel? Cemel apa? Macam tak ada kedai je dekat-dekat ni. Hah? Where is the guy? I think inside. Just walk inside. So you just walk first lah? Okay lah. So you want to continue with me now or just stop or what? What? Make up your mind. We just stop first. Stop first, later we continue. Okay?